Meu bom dia. Com meu bom dia. Radicon. Cuma raba yo jo. Nova. Nova. Ya ya ya. Nova. Kapal. Aje. Atas ada. On the roof. Baik, orang satu scout roof. Dalam dalam. Harbor ada. Satu scout roof. Jeffy, Jeffy. Haba, haba, haba. Roof, roof, roof. Cik apa? Come, come, come. Ada tu pala ya, bawah. Bawah ya, bawah. Ada, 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 ada. Dua, dua. Haba masih ada. Ada. Atas semua je, anak. Lalu dah di atas tu. Nice one. Sabah ke Sarawak? Brunei, Brunei. Sabah di Sarawak pun ada. Brunei, Brunei. Ada orang. Ramai bos. Tiga orang, tiga orang. Okay, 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 okay. Yeah, okay, okay, fall back dulu. Fall back. Oh, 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 oh. Aku nak ambil duit ni. Ni seorang tu. Semua tak ada weapon. Nice one. Masih ada orang arah roof. Ada. Jauh. Sih, ramai-ramai satu squad. Sini ada gun.
Aduh. Ada orang snapping. Kontrol kok. Sinyal. Left ping, left ping. Dua orang. Top prison. Meriah, meriah. Safe. Safe pula ya. Safe. Aku beli load, aku beli load up. This one. Peluru yang pecah. Apa tak kaki? Coming. Eyes on the tarp. Got me in their sights. Sniping. HQ. HQ. Living quarter ada sniping ah. Okay. Ada PDL. Ada dua orang depan ah. Ada depan. Lawan. Ada. Pushing wrong. Blue. Hai. Ada lagi seorang. Sampai. No. Nice. Thank you.
Mana tu? Oh. Ai. Ramai. Oh, sorry. Tak apa. Buka tu live kan. No lag ting. Atas. Oh. Gila. RPG boss. RPG. Good game. Good game. Good game.